tak jauh juga daripada bandar Mekah. Nah, Aqabah tempat orang duk melata tu lah. Iaitu nya ketika orang-orang Madinah mari ke ke Mekah. Nabi wang pen di situ untuk nak hijrah pergi ke pergi ke Madinah. Ha ni berlaku juga bai'ah. [وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ الَّذِي جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ سَوَاءً الْعَاكِفُ سَوَاءً سَوَاءً الْعَاكِفُ فِيهِ وَالْبَادُ وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ واذ بوانا لابراهيم مكان البيت ان لا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود واذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في ايام معلومات على ما رزقهم على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق الحمد لله ayat ayat 25 sampai 29 surah al-hajj panjang sikit baca dah ni mula masuk hubungi dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan al-masjid al-haram dan upacara uh, seruwe Nabi Ibrahim alaihi salam setelah dia diperintah supaya bina Kaabah dan Allah perintah dia supaya dia seru manusia Mengerjakan ibadat haji. Sinilah yang menjadi isi yang sebenar di dalam suratul hajj. Namanya suratul hajj iaitu nya Allah wa ya wa fin nas bil hajj. Mengserulah hey, hey Ibrahim supaya manusia mengerjakan ibadat haji. Kita masuk di dalam ayat 25 dalam surah Al-Hajj yang Allah Taala firmannya sesungguhnya amatlah zalim orang-orang okay, okay, yang kafir serta menghalangi manusia dari jalan Allah iaitu jalan Islam agama Islam dan dari memasuki Masjid Al-Haram Makkah. Ini Allah Allah rayak mula-mulanya orang-orang okay, okay, kafir. Orang-orang okay, okay, kafir terutamanya orang okay, kafir Quraisy. Yang sekat orang ramai daripada masuk Islam. Pahal Islam. Dengar ajaran Islam daripada Nabi SAW. Dan termasuk juga manusia mana-mana yang berusaha supaya halang. Katkuang orang tak sering ngaji ugramu. Tak sering pahal Islam. Ini termasuk berlaku. Sama ada orang kafir maupun orang-orang Islam sendiri yang duduk. Sekat oleh okay, supaya mengerjakan kebaikan ke memahami perkara-perkara yang betul. Dalam nota kaki 1022 di dalam eh tak 1023 dalam pimpinan Ar-Rahman ni eh, Masjid Al-Haram, ini ni tulis saya dalam bahasa Melayu dah. Eh, Masjid Al-Haram ni adalah tulis bahasa Melayu. Tapi kalau dia kita tulis dengan bahasa Arab kena boboh alih lain kedua-dua. Al-Masjidul Haram. Tak boleh baca Masjid Al-Haram dah. Ha ni cara dalam tulis saya. Kalau tulis bahasa Melayu dia kosak katanya Masjid Al-Haram Makkah. Dengan cara tak ada tulis alih lam alih lam tak. Tapi kalau dia tulis bahasa Arab Al-Masjidul Haram kena tulis alih lam depan alih lam di belakang. Maksudnya meliputi seluruh tanah suci Makkah Al-Mukarramah. Bukan di masjid tu saja dak. Bahkan keliling masjid yang dikatakan tanah haram. Ha ni kalau dia orang-orang pergi -orang Mekah dia tahulah katanya di kawasan mana-mana dia ada bucu dia dia tulis sini ha ni tanah hare ha ni tanah umum ha tu mar orang yang duduk di dalam tanah hare tu dia tak boleh buat benda-benda yang eh uh, apa kagak-kagak tertentu ha, tu, nak pergi getuh daun kayu tak boleh semasa ihra nak pergi bunuh nate tak boleh Apatah lagi nak pergi bunuh manusia nak pergi curi nak pergi bergocoh, tapa ke apa, ha, ni tak ada. Ha, lepas kalau kita tengok pada hari ini, ni, manusia lemah, hukum Allah Ta'ala di dalam tanah hara ni, boleh katakan, biasa. Di tengah-tengah tawah tu, duduk curi, duk curi lagi. Ha, setengah sengah orang, okay, duduk-duduk, minta maaf dah, duduk pergi bergamah. Orang-orang okay, okay, tino, napa, comel-comel. Tekah duduk tengah tawah, orang, okay. pakak duduk, duduk, apa ni, terok pergi mari. Ada lagi orang yang cuai okat. Di tepi Kaabah. Dalam masjid Al-Haram dah tu. Masih lagi duk pergi buat benda-benda yang -benda, tak mahu. That. Apa lagi? Tu ayat di dalam ayat ni. Siapa yang niat tak baik ataupun buat angkara-perkara yang pasang dilari oleh Allah. Nuzik hu min azabin alim. Tu herayak selalu. Kami akan rasakan kepada orang itu azab yang sangat pedih. Sama ada di dunia, hak cerak-cerak. Iaitunya di akhirat sikit lagi. Orang itu akan terima laknat dan azab yang sangat pedih. Ha, nah, kita masuk semula dalam makna dalam uh, terjemuh ni. Dak manusia menghalangi manusia dari jalan Allah agama Islam dan dari memasuki Masjid Al-Haram Makkah yang kami jadikan dia tempat beribadat untuk seluruh umat manusia yang beriman sama ada yang tinggal menetap padanya atau yang datang berziarah. Sama ada orang di Mekah betul-betul ataupun orang mari seluruh dunia nak pergi ke situ dan sesiapa yang berazam melakukan di situ sebarang perbuatan yang dilarang dengan cara yang zalim kami akan merasakannya azab yang tidak terperi sakitnya ha ni hewi amare kepada orang-orang kafe kurish utama pada pada waktu tu. Patu semua manusia yang Berperangah tak sewi orang tu masuk dalam masjid lari orang dan gi buat perkara-perkara yang tak molek ha ni kehormatan Allah Subhanahu wa taala terhadap masjid al-haram terutamanya Kaabah yang Allah perintah supaya Nabi Ibrahim membinanya dalam pimpinan ar-rahman juga ia terjemah oleh bawah 1024 dengan ayat ini Allah Taala dengan ini Allah Ta'ala memberi amari kepada kaum kafir musyrik yang sedang menguasai tanah suci Makkah pada masa itu. ini kita kena yon semula, undur semula ketika Masjid Ar masjid Haram Mekah tu. Cuba kita gambar dah, tak ada bina Ada umuh, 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 umuh ada Kaabah duduk tengah. Lepas tu pada pasir belakang. Cuba kita gambar lagu tu. Jangan duduk pergi gambar ni Nah, iaitu gabah yang menyekat orang-orang kafir saat ni kafir Quraisy yang menyekat orang-orang Islam daripada mengerjakan ibadat di situ pada ketika itu nabi sendiri bersama-sama orang-orang Islam yang datang dari Madinah dan berhenti di Hudaybiyah Hudaybiyah ni ya duduk di luar Banamkoh. Mekah nah telah disekat oleh kaum musyrik dari masuk mengerjakan umrah mengerjakan umrah di Makkah tidak berapa lama kemudian negeri Makkah telah dikuasai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan penduduknya memeluk Islam. Alhamdulillah. Ni dalam sejarah nak boleh berjayanya dakwah Nabi ni melalui beberapa peristiwa dan peristiwa ni lah yang dikatakan peristiwa yang agung Hudaibiyah sehingga Nabi bersupah setia ni dia panggil bayat ah. Bayaah berlaku sini. Nabi pergi tangi semua orang-orang yang gi bersama dengan Nabi, iaitu para sahabat. Orang Tino duduk alik belakang, orang Nabi ni pergi tangi orang jatuh berlaku, Nabi tak pergi tangi orang Tino. Tu berlaku bayaah. Bayaah yang mula-mula berlaku belum pada ni iaitu nya bayaah di Aqabah. Tak jauh juga daripada Bandar Mekah. Nah, Aqabah tempat orang duduk melata tu lah. Iaitu nya ketika orang-orang Madinah mari ke ke Mekah. Nabi wang Pan di situ untuk nak hijrah pergi ke pergi ke Madinah. Ha ni berlaku juga bayaah. Bayaah ni maknanya sumpah setia. Nabi pergi tangi Nabi royak kepada orang orang Ansar, orang Madinah. gitulah. Ni cerita dia panjang dak kalau kita kecek ha bayaah ni dia masuk tak hukum-hukum yang berkenaan dengan adakah bayi'ah tu wajib? atau nah, ataupun benda yang diharuskan. Nah, setelah negara sudah pun menjadi Islam dah, orang Islam perintah negara dah, orang rakyat-rakyat kena bayi'ah dah lagi. Ha tu banyak perkara-perkara yang sakut dengan bayi'ah. Nah. Mari ayat yang ke-20 ni Allah cerita hubungnya dengan sejarah Nabi Ibrahim. Dan ingatkanlah peristiwa ketika kami tentukan bagi Nabi Ibrahim tempat Kaabah untuk membinanya. Kami berfirman kepadanya, ini sinilah sejarah yang Allah layak ada di dalam surah al-Baqarah, ada, dalam surah Ibrahim pun ada, dalam surah al-Hajj ni pun ada. Patut ayat-ayat lain pun ada racaat racaat, tapi dalam bentuk pesan Nabi Ibrahim dengan anak dia. Nah, Nabi Ibrahim diberi mimpi dan sebagainya seperti ada di dalam surah As-Saffat. Nah, yang Allah Taala firman. Jadi, tekah bina Kaabah mula-mula sekali. Gapo tu? Yang Allah Taala firman kepada Nabi Ibrahim. Allah tusyrik bi syai'a. Ah. Ni mula-mula sekali. Yaitu gapo? Janganlah engkau sekutukan sesuatu pun denganku. Bermaknanya Kaabah dibina tu dalam keadaan bersih cuci. Nabi Ibrahim sendiri pun diperintah supaya jangan syirik. Lepas tu bina Kaabah pun masya-Allah. Dia selalunya sebut Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna ula acak-acak kali. Ketika dia bina Kaabah dengan anaknya Ismail. Alaihi wassalam dan bersihkanlah rumahku Kaabah ini bagi orang-orang yang tawaf yakni mengelilingi Kaabah tujuh kali hak ni kita tahu belaka syariat Nabi Ibrahim itulah yang Allah Taala suruh orang apabila sapa di Makkah ataupun sapa di Masjid Haram masuk di dalam kawasan itu kena tawaf tujuh keliling Allah sejak daripada zaman dahulu lagi sehingga malaikat itu sehingga Allah Wayat di dalam Al-Quran ni beberapa ayat ulama mari hurai katanya walaupun tak ada manusia yang tawaf pun, adanya malaikat duk tawaf masyaallah ani Allah pilih di atas muka dunia iaitu nya Kaabah Allah pilih di atas langit sana tempat malaikat duk semayang iaitu nya supang Kaabah juga ni Allah royak di dalam Quran. Hak atas sana tu, hak atas langit sana tu, malaikat masuk sekali-sekali semaya ni 70 ribu. 70 ribu. Lepas tu, bawah hak tu dah tu tak masuk dah. Hak lain pula masuk. Hari tiap-tiap masa, tiap-tiap hari. Ha, nah, ni nak ayat katanya, banyaknya malaikat yang Allah Ta'ala buat. Lepas tu, malaikat yang selalu beribadat kepada Allah, siya malay, siya malay, itulah kalau nak kira katanya di atas langit pun semaya, di bawah. Ni pun semaya, iaitu di Kaabah. Tapi, hak semaya di bawah ni, iaitu manusia. Wallah alam lah, jing pun masuk juga. Tapi kita tak nampak jing. Malaikat-malaikat pun ada juga. Yang berada di di kawasan Kaabah. Lepas tu seluruh dunia. Allah. Salah satu daripada apa yang saya saya nak sebut di sini iaitu nya ketika kita semaya hak ni kelebihan yang Allah Taala bagi kepada kita orang okay, mukmin semua ni apabila kita semaya kita sebut amin dalam masa semaya kita kebetulan nabi royak katanya kebetulan amin kita dengan amin malaikat tak ada kira dah kan? bukan di masjid haram saja dah bahkan semua seluruh dunia orang yang semaya apabila dia sebut amin kebetulan dengan amin malaikat di atas langit maka dosa orang hak semaya saat ni diapung semua Masya-Allah Pak kita nak tahu mana katanya kita sebut amin amin sama Allah lebih tahu kita tak tahu Cuma kita harap mudah-mudahan hak kita duk semaya duk baca go tu baca ke ni lepas tu kebetulan dengan kita sebut amin Allah ini adalah kelebihan bagi orang-orang yang semaya Nabi Ibrahim pula di diperintah kita baca dua ayat ni dah hari ni kita susut sini supaya apa bersihkan rumah Allah taala yang dikatakan Kaabah tu adalah Baitullah daripada sebagai syirik dan bersedia untuk orang tawaf dan orang semaya. dan orang-orang yang berdiri dan yang rokok serta yang sujud mengerjakan sembahyang yaitu yang akhir sekali dalam penatang kaki di bawah ni 102 ni mulai ayat ini dan ayat-ayat yang berikutnya Allah Taala menerangkan tentang bagaimana Nabi Ibrahim alaihi salam diperintahkan mendirikan Baitullah yaitu Kaabah di tanah suci Makkah serta diperintahkan menyeru umat manusia datang mengerja haji di situ kemudian Allah Taala menerangkan tentang amalan ibadat haji dan faedah-faedahnya yang akan didapati oleh orang-orang yang mengerjakannya. Ha, itu insyaAllah. insya Allah, dah sekadar ni dua ayat yang saya baca mudah-mudahan ayat selepas daripada ni kita akan hurai semula dan sekadar-sekadar insya-Allah. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.